Hai sahabat-sahabat, berjumpa lagi kita. Hari ini saya ingin menceritakan kisah baru, iaitu hantu raya di Kampung Senja. Sebelum itu, yang mana belum subscribe tu, silakanlah subscribe dulu ya. Channel saya ni baru nak up. Harap sahabat semua dapat membantu menaikkan subscriber untuk channel baru saya ni. Baiklah, tanpa membuang masa lagi, saya akan memulakan cerita keempat saya ini. Di sebuah kampung kecil bernama Kampung Senja, terdapat sebuah rumah tua yang sudah lama ditinggalkan. Rumah itu milik seorang wanita tua yang dikenali sebagai Mak Cik Siti. Kononnya, Mak Cik Siti memiliki hantu raya, makhluk halus yang dipercayai dapat memberikan kekayaan dan kemakmuran kepada pemiliknya. Namun, ada harga yang perlu dibayar. Suatu malam, sekelompok pemuda kampung, termasuk Amir dan Rina, berkumpul di warung kopi. Mereka mendengar cerita tentang hantu raya yang menghantui rumah Mak Cik Siti. Rina yang terkenal berani mencabar Amir untuk pergi ke rumah itu dan melihat sendiri. Amir yang sedikit ragu akhirnya setuju. Malam itu, mereka berdua berjalan menuju rumah tua tersebut. Bulan purnama menerangi jalan, tetapi suasana tetap terasa mencekam. Setibanya di depan rumah, mereka melihat pintu yang sudah berkarat dan tingkap yang pecah. Rina dengan berani membuka pintu dan melangkah masuk. Di dalam suasana sunyi sepi, debu tebal menutupi lantai dan bau busuk memenuhi udara. Mereka menjelajahi setiap sudut rumah, tetapi tidak menemui apa-apa yang mencurigakan. Tiba-tiba Rina mendengar suara bisikan lembut, "Tolong bantu aku." Suara itu datang dari arah tangga yang menuju ke tingkat atas. Amir yang sudah mulai merasa takut ingin berbalik, namun Rina yang semakin teruja mendesaknya untuk terus naik. Mereka perlahan-lahan menaiki tangga yang berderit dan semakin dekat dengan suara itu. Di tingkat atas, mereka menemui sebuah bilik yang pintunya sedikit terbuka. Ketika mereka membuka pintu, mereka terkejut melihat sebuah figura wanita berpakaian putih dengan rambut panjang terurai. Wajahnya pucat dan matanya kosong. "Aku terperangkap di sini," katanya dengan suara yang serak. "Hantu raya ini tidak membenarkan aku pergi." Rina yang terpesona bertanya, "Siapa kamu?" Wanita itu menjawab, "Aku adalah jiwa Mak Cik Siti. Aku telah mengikatkan diri dengan hantu raya ini untuk mendapatkan kekayaan, tetapi kini aku terperangkap selamanya." Amir yang semakin gelisah menarik tangan Rina. "Kita perlu pergi sekarang." Namun Rina tidak mahu mendengar. Dia bertanya kepada Mak Cik Siti, "Bagaimana cara untuk membebaskanmu? Ambil barang-barang yang ada di altar itu dan bakar sebagai persembahan," jawabnya. Rina segera berlari ke arah altar yang terletak di sudut bilik. Di sana terdapat pelbagai barang berharga dan lilin yang sudah hampir habis. Ketika Rina mengambil barang-barang itu, suasana tiba-tiba berubah. Angin kencang bertiup dan suara hantu raya bergema, "Jangan sentuh barang-barang itu. Mereka milikku." Rina terkejut dan terjatuh sementara Amir berusaha menariknya keluar dari bilik itu. Hantu raya muncul dalam bentuk bayangan besar, menakutkan dan menggerunkan. "Kau telah mengganggu ketenteramanku," teriaknya. Amir dan Rina berlari menuruni tangga, tetapi pintu keluar tiba-tiba tertutup dengan kuat. Dalam keadaan panik, Amir teringat akan lilin yang ada di altar. "Rina, kita perlu membakar barang-barang itu sekarang." Rina, walaupun ketakutan, setuju. Mereka berlari kembali ke bilik dan menyalakan lilin dengan cepat. Ketika api menyala, hantu raya berteriak dengan marah, "Tidak! Jangan lakukan itu.
Namun mereka terus membakar barang-barang tersebut. Dalam sekelip mata, cahaya terang memancar dari api dan hantu raya mulai merosot. Makcik Siti muncul kembali, tetapi kali ini dalam bentuk yang lebih tenang. "Terima kasih anak-anak. Kini aku bebas," katanya sebelum menghilang dalam cahaya. Pintu rumah terbuka dengan sendirinya dan Ami serta Rina melarikan diri keluar. Mereka tidak berhenti berlari sehingga sampai ke warung kopi. Nafas mereka terkungap-cunggap, tetapi mereka tahu mereka telah melakukan sesuatu yang baik. Sejak malam tu kampung senja kembali tenang. Hantu raya tidak lagi menghantui rumah tua itu dan jiwa Makcik Siti akhirnya dapat beristirahat dengan tenang. Amir dan Rina belajar bahawa kekayaan tidak selalu datang dengan cara yang baik dan kadang-kadang ada harga yang perlu dibayar untuk mendapatkan sesuatu yang diinginkan. Cerita ini menjadi legenda di Kampung Senja, mengingatkan penduduk tentang bahaya menginginkan kekayaan tanpa memikirkan akibatnya. Demikianlah kisah hantu raya di Kampung Senja. Kita akan berjumpa di lain hari dengan kisah yang lain pula ya. Apa-apa pun jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng supaya sahabat-sahabat semua tidak ketinggalan untuk kisah-kisah baru saya nanti.